السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته أنا الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yaqaw qawli wa la hawla wa la illa billahi al Tuan-tuan, puan-puan, datuk-datuk, tansri-tansri, puan, -puan datuk -datuk, sri yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah pada malam ini kita live lagi di Komplek Taman Seni Islam Selangor untuk kita meneruskan daurah mufiq mushaf untuk faham isi al-Quran ke arah membina kehidupan kita menjadikan al-Quran itu sebagai kehidupan kita ataupun kita gunakan uh, brand Quran life. Bersama saya pada malam ini ialah saudara Maimin. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, malam ni kita nak kita nak bincang mengenai apa pula Maimin? Okey, malam ni uh, seperti minggu lepas, saya recap baliklah minggu lepas kita menceritakan tentang resam Osmani ataupun resam Imlai. Ya. Yeah. Uh, Jadi ada tak habis lagi yang minggu lepas. Mm. Okey, minggu ni saya nak tanya mengenai resam Osmani juga. Yeah. Resam Al-Quran. Ya. Yeah. Macam manakah susunan surah tu dibuat? Ya. Yeah. orang uh, kata apa? Uh, Istihadik ataupun satu lagi apa, Ustaz? Tauqifi. Tauqifi. Ya. Baik. kita nak tengok sikit sejarah dia. bila kita sebut resam itu, maksud resam itu ialah ilmu yang membahaskan kaedah serta cara penulisan huruf-huruf dan kalimat Al-Quran. Itu maksud resam. Rasmun. r a m u n R A S M ataupun dalam bahasa Arabnya ra sin mim. Ra sin. Ha, kalau ra sin mim dalam bahasa Arab juga m -m maksud lukis, kita melukis tu juga sebut Rosmun Ro ataupun resam. Ah ha, Bukan resam, resam, melesam. kalau Melayu tu maksudnya ada resam, adab, resam adab kan? atau pokok resam kan? Rosmun maksudnya kaedah menulis huruf dan juga kalimat Al-Quran. Jadi yang masyhur uh, di kalangan kita umat Islam ataupun sudah menjadi ijma ulama mengatakan bahawa kita wajib menggunakan resam Osmani iaitu kaedah penulisan huruf dan kalimat Al-Quran yang ditetapkan ataupun yang diterima pakai ataupun yang diarahkan oleh Sayyidina Osman uh, radhiyallahu anhu Maksudnya kalau kita tengok daripada rentetan sejarah daripada zaman Rasulullah, kemudian Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman dan Sayyidina Ali. Ali. Itu Khalifah ur eh? hmm. Jadi dia ada kaitan dengan sun, dengan satu hadis Nabi SAW. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdiyina -mahdiyin min ba'di. Naklah kamu pegang teguh dengan sunnahku, maksudnya hadis Rasulullah SAW. Dan juga sunnah ataupun apa yang telah diputuskan Oleh Khulafa Ar-Rashidin Yang mendapat petunjuk selepas pada aku Jadi hmm. Khulafa Ar-Rashidin ni dia oh. ada empat lah. <tuh> Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman dan Sayyidina Ali Jadi uh, Dalam masalah uh, Resam Osmani Kita perlu faham bahawa Bila sebut resam Osmani itu ialah Cara menulis Al-Quran je Maksudnya huruf, tulis huruf kemudian tidak sebenarnya pada zaman itu tidak ada lagi titik, tidak ada lagi baris. Hmm. Maksudnya kosong je. Ha? Kita boleh uh, tengok dekat banyak dekat internet pun disebut bagaimana bentuk resam ataupun musaf zaman Sayyidina Osman mesti ada. Sampai sekarang ni. Ha? Ya. Kita tengok memang tak ada titik, tak ada baris. Maksudnya, maksud ada titik ni, huruf itu sendiri huruf kosong. Maksudnya, dia, dia hanya bentuk sahaja. Lekuk-lekuk, gigi-gigi. Gigi-gigi sahaja. Dia yeah. tak ada titik huruf ke, titik bawah ke, huruf fa ada titik di atas ke, tak ada. Yeah. Itu yang dimaksudkan resam muslimah ni. Maknanya, uh, resam osmani ni uh, dalam konteks uh, sebenarnya itu sahaja. Jadi, bila perkara-perkara baru yang berlaku, ataupun disebut sebagai inovatif terhadap Al-Quran. Ha, selepas daripada itu, contohnya bila huruf tu diletakkan a, a, tanda titik ya, alamak a, ada sebut alam atau nak noktah dia, letakkan titik dan sebagainya, itu adalah inovasi terhadap Al-Quran. Ha, Adakah kita inovasi, inovasi resam Osmani ataupun dia tak ada kaitan lah Hasan Osman ni. Dia tak dia itu kalau sebenarnya itu bukan sama Osman ni dah. Bukan Hasan Osman ni lah. Ha, jadi kalau lah kita tengok kepada musaf kita pada hari ni yeah. ya. Musaf kita yang ada hari ni dia banyak inovasinya kan. Mm -hmm. Contohnya bila kita baris itu pun kita tengok uh, dia ada baris fathah, baris kasrah dalam bentuk uh. Kemudian dia uh, tanda mati. Ha, tanda huruf sukun dia Kemudian kita letak lagi tanda mat. Kemudian huruf tanwin tu pun kita tengok dia ada dia ada terkib. Terkib ni dia duduk sama. Ha. Ha, ada satu lagi sebut tetabok. Tetabok ni dia jauh sikit. Ha, dia sebut tetabok. Dia, dia tengok -tengok. Tak, uh, Jadi baris itu uh, itu juga menunjukkan kepada kaedah bacaan dia. Uh -huh. Dia ada kaedah bacaan. Uh, tahu tak kenapa kita orang Melayu dulu kan kita orang Melayu dulu bila mengaji pada zaman saya lah tahun 70-an dulu 80-an kan alif di atas a Ha, betul ba di bawah b <laughs> ha ah. lepas tu ba di depan bu, bu, kan sebab apa okay, nak nak belajar nak ingat kan ah. I, U. kenapa sebut atas ada atas, atas bawah, bawah, depan, depan. Bentuk mulut kot. Ha? A, I, U. Dia sebenarnya uh, dia ada kaitan sejarah juga. Okey, bila zaman Saidina Osman, bila tak ada titik, tak ada baris. Uh. Kemudian pada zaman Saidina Ali, kan bila dah ramai orang masuk Islam. Uh, jadi banyak orang-orang yang yang asalnya bukan Arab masuk Islam. Betul. Jadi masalahnya ialah jadi masalah bacaan lah. Maksudnya macam mana nak baca bari atakan uh. Kan, bari bawah sebagainya kan. Betul. Jadi Saidina Ali mengarahkan Abu Aswad Ad-Du'ali. Abu Aswad Du Ali supaya meletakkan baris uh, tanda bacaan, lah tanda bacaan di atas huruf-huruf al-Quran itu. Biasanya kosong kan. Kan. Uh. Ya. Ini zaman Sayyidina Zaman Sayyidina ali. ali dah. Selina Sebab ali. munculnya ada seorang yang membaca al-Quran. Dia baca di hadapan Abu Aswad Du Ali kan. Abu Aswad Du Ali mendengar bacaan dia. Dia baca Inna allaha bari'un minal musyrikina wa rasulih hmm. Uh, salah dekat mana? Salah dekat mana? Musyrikin uh, Inna allaha bari'un minal musyrikina wa rasulih Talah, Salah dekat dia sebut wa rasulihi Sebab kalau dalam kaedah bahasa Arab uh, kalau kita kita tengok ayat ni tu, Inna Allah habari aminah musyirkin. Sungguhnya Allah melepaskan diri daripada orang musyirkin. Kemudian bila kita baca wa rasulihi artinya dan dia rasul. ikut kepada musyrikin tu maknanya hmm. Allah juga lepas diri daripada kepada rasul. Ha, itu tak betul lah. Betul. Maknanya bacaan yang betulnya ialah innallaha bari'un minal musyrikina wa rasuluhu. Hmm. Ah ha, bila sebut wa rasuluhu tu maknanya Allah berlepas diri daripada orang musyrikin dan juga rasulnya berlepas diri daripada orang musyrikin. Hmm. Jadi bila dilihat kepada kesalahan bacaan itu jadi Abu Aswad uh, Adu Ali mengambil inisiatif dengan persetujuan Sedina Ali karamallahu Ramadhan meletakkan tanda-tanda bacaan. Maksudnya uh, meletakkan macam mana nak baca, baris di atas ke baris di bawah ke sebagainya. Betul. Tapi pada waktu itu diletakkan hanya bulat, noktah bulat, tanda merah Tanah merah, ha, kan? merah di atas huruf. Itu ha, berbentuk di baris Fathah. Hmm. Baris di atas. Kemudian, uh, baris Kasrah diletakkan tanah merah di bawah huruf. Bentuk yang ha, sama ha, tapi dekat bawah. Ha, bawah. Sebab hmm. tu kita di atas, di bawah. Hmm. Kemudian, baris domah diletakkan di depan huruf. Huruf tu, katakan huruf Alif, diletakkan depan sikit. Sebab tu ha, dibaca dengan baris uh. di depan U. Hmm. Kan? Ha nah, itu yang kereta depan tu dia tak guna kepala wow lagi. Nah, dia tak ada wow yang sama titik tapi dia tu. Tidak, kosong ha. je. Ha, kosong saja. Jadi itu baru ada tiga baris. Maksudnya baris di atas, baris di bawah dan ya, juga lepas. baris di depan. Ya sebab tu kita bila kita dulu baca kanak dia di atas A, bar di bawah B. Ha. Uh, apa nama? Ba di depan bu. bu. Uh, sebab apa huruf tu depan? Sebenarnya kita ada yeah, kaitan betul, dengan sejarah dulu. Wahai, domah tu letak atas je. Yeah. Tapi kita cakap di depan. Ya. Yeah. Uh Haa, -huh. uh, jadi uh, ketika itu khat ataupun bentuk tulisan ataupun bentuk-bentuk uh, resam tu ialah dalam menggunakan khat kufi Haa. Uh -huh. Ataupun dikali juga khat hijazi, hijazi. Sebab Hijazi maksudnya Mekah dengan Medina lah. Haa, uh, Hijazi. Uh. Kemudian uh, ber berapa lama Quran itu menggunakan khat tersebut. Hmm. Jadi bila khat tersebut dia nampak macam keras kan? Letak dia tahu. macam keras. Tapi sekarang ni masih ada lagi pakai di negara-negara di Morocco masih hmm. lagi Afrika, menggunakan eh. khat tersebut. Ha hmm. uh, sebut khat uh, sebut khat kufi mushafi. Ha hmm. uh, kemudian lepas pada itu uh, muncul khatat penulis-penulis khat ni yang pakai khat dia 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 pindahkan daripada tulisan kufi kepada tulisan sulus. Ha, lepas tu pas sulus baru ditukar kepada Nasah. Nasak. Jadi sampai sekarang ni kita menggunakan khat Nasah. Oh, Khad. sulus dulu eh ya, baru Nasah? Ya. Khat Nasah ini banyak dikembangkan dari segi kaedahnya dan juga dari segi bentuk tulisannya oleh orang, orang uh, Turki. Uh. Uh, pada zaman khulafah uh, khalifah Osmaniyah ataupun dinasti Othoman. Hmm. Ha, jadi sampai sekarang lah dia berkembang dan kita pada ketika ini menggunakan khat nasaf. Ha, khat nasakh itu juga adalah inovatif. Hmm. Adalah inovatif. Zaman Nabi tak ada. Zaman Sayyidina Osman pun Zaman hmm. Sayyidina Omar pun tak ada. Zaman Sayyidina Masa... Omar pun tak ada. Zaman Sayyidina Osman, Osman pun tak ada. Itu bukanlah khat nasaf aja kan? Ya. Hmm. Haa itu baru ya. lagi. Ah ha, kan? jadi semua itu adalah inovatif terhadap oh. al-Quran. Itu itu kita kata ijtihadi. Maksudnya usaha yang dilakukan oleh para ulama terutamanya uh, dan juga ahli-ahli uh, keilmuan Islam untuk uh, memudahkan ma masyarakat Islam dan juga untuk supaya umat Islam semua boleh baca Quran. Ah hmm. Kalau kita kata Kalau lah katakan Al-Quran dikekalkan Seperti mana zaman Zainal Betul. Osman ha, Tentu kebanyakan kita tak boleh baca Al-Quran Betul Kan? Ya, jadi perubahan Dengan itu berlaku, kan? perubahan itu berlaku. Jadi bila kita sebut Orsam, Osman, Orsam Osmani itu hanya adalah untuk tulisan itu saja. Baik, Uh, dalam pandangan para ulama jadi kalau dalam Musa Mufik ni memang kita masukkan Betul. cerita tentang Resam Osmani ni kalau boleh uh. di bahagian belakang tu muka surat 69 ni kan ni cerita antara kita tentang, satu aa. salah satu daripada 40 kelebihan yeah, yeah kan, kita, kita, dah ada Resam uh, Osmani kat belakang ni Nanya Resam Osmani tu dia ada pendekatan-pendekatan yang tertentu yang kita yang di, disusun oleh Sarina Osman tu ha. Eh. Uh, memang uh, satu usaha yang sangat-sangat uh, rumit sebenarnya eh, dan sangat-sangat rumit dan diberi perhatian yang khusus oleh uh, khalifah Sayyidina Uthman eh, dan juga uh, uh, dia melalui proses dan juga uh, ketentuan yang uh, yang sangat-sangat orang kata apa dalam bahasa Arab disebut dakik maknanya yang sangat teliti hmm. uh, bukan uh, bukan mudah sebab kita nak menjaga al-Quran ini adalah satu kewajipan. betul memang al-Quran ini dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala betul jadi orang yang uh, macam usaha yang dilakukan oleh Saidina Uthman ni dia dia nak menepati al-Quran yang memang diturunkan pada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tak ada Sayyidina. yang tertinggal Sayyidina. sekalipun uh -huh. itu satu usaha yang sangat sangat sebenarnya bukan mudah betul uh -huh. Zaid bin Sabit pada pangkat mulanya apabila apabila dia diarahkan oleh Saidina Uthman uh -huh. Untuk uh, yeah, menulis yeah. Al-Quran semula kan dia, dia kata ini satu tanggungjawab yang sangat besar Kalau ha, ha, kalaulah katakan aku diletakkan bukit uhud di atas kepala Aku rasa itu lebih mudah daripada aku menulis yeah. Al-Quran Sebab tugas itu, tugas yang sangat besar Betul. Ha. Baik, kemudian dari segi hukum kita menggunakan uh, resam Osmani ini ha? bahawa kebanyakan ulama bersepakat mengatakan menulis Al-Quran adalah wajib menulisnya mengikut resam Osmani dan kata ulama ia adalah merupakan ijma ulama. Hmm. Ha? Alasannya ialah penulisan Musaf Osmani itu telah dipersetujui oleh 12,000 12 sahabat. Maknanya di dicek di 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 disemak, oh, disemak oleh eh Zaid bin Sabit dibawa kepada 12000 sahabat. Dia ada tak benda yang tertinggal lagi? Ada tak benda yang bertambah benda tinggal tidak ah? Ha? Maknanya bukan uh, bukan uh, orang kata apa tulis gitu-gitu je Maknanya di di disemak dengan teliti 12000 ah. Ha? Di persetujui dia 12000 ah. Ha? Ha. Ah. Kemudian ada satu pendapat Imam Malik. Imam Malik dia mengatakan bahawa uh, tidak boleh dan hendaklah uh, ditulis Al-Qur'an itu mengikut penulisan yang pertama. Itu saya penulisan Sayyidina Usman. Maknanya kata Imam Malik, kalau kita nak tulis Al-Qur'an, mesti tulis ikut resam Usmani. Uh, maknanya haram kita menulis selain daripada uh, tulisan ataupun resam yang lain. Sebenarnya bila kita sebut resam ini, dia ada dua resam lah. Uh, yang yang di dunia sekarang ini. Satu disebut resam Usmani. Yang satu lagi disebut resam Imla'i. Imla Imla' itu sebenarnya sebenarnya dah wujud pada dulu lagi. Sebab itu uh, itu juga adalah merupakan inovasi. Uh -huh. ha? Sebab bila sebut Rasulullah Asmani ni dia kena letak, dia ada dikait dengan kiraat, dia kena letak bagi-bagi tambahan. Kan? Sebenarnya bagi tambahan itu juga, contohnya bila huruf mat tanda alif kecil tu sebenarnya dia ada, -ada alif. Uh -huh. Kan? Tapi pada saus Asmani dia tak letak huruf, huruf dia letak alif, alif tu, kecil, tapi ya? pada selepas tu ada ulama-ulama dia menggantikan uh, tanda mat itu dengan alif dia letakkan nah. alif itu disebut sebagai resam imla'i sebab dibaca ikut bacaan dibaca ikut bacaan uh, uh, baik dalam masalah tauqifi tauqifi maksudnya ialah adakah resam Osmani itu adalah berdasarkan kepada wahyu maksudnya uh, apa yang diambil daripada uh. nabi sendiri ya jawapannya ialah ya maknanya maknanya pada pandangan para ulama resam Osmani itu adalah merupakan resam yang sebenarnya adalah daripada Nabi sendiri. Ha, sebab Zaid bin Sabit ni dia, dia, dah memang pada zaman Rasulullah. Betul. Dia dah memang jadi penulis Al-Quran. Ha? dia, dia dah diarahkan dia sentiasa bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bersama dengan Nabi untuk menulis Al-Quran. Jadi adalah tauqifi maksudnya adalah wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha itu kita bincangan kita pada malam ni berkenaan dengan usam Osmani, Osmani. insya-Allah. ni panjang lagi eh. Jadi inovasi tu ialah apa ijtihadilah. inovasi adalah ijtihad. Ya. Hmm. Okey. Jadi apa-apa min nak nak cakap dia untuk tapi saya ada satu lagi soalan tapi ustaz jawab minggu depan boleh? Boleh insya-Allah. Uh, susunan surah tu. Ha okey susunan surah tu uh, sahabat susunkan ya yeah. ataupun Zaid bin Sabit dah dimaklumkan ini surah pertama ini surah terakhir ini surah ya yeah. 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 ha, ya itu nanti ustaz jawab minggu hadapan Insya insyaallah ya? insya okay. Allah. minggu ni saya rasa sampai di sini saja cuma di masa yang suntuk ni saya nak tunjuk sikit ni kita punya Quran Mufid yang saiz baru A5 ustaz guna sekarang B5 B5 dan ha, ni yang kita punya yang popular lah F4. Ha, dia beza saiz. Ah, ha, dia okay. saiz dia berbeza. Ini lebih kecil, eh, Ini ni kecil, ha. ini tengah-tengah, -tengah, ni paling kecil lah. Warna tapi, pun berbeza. Warna pun berbeza, ha? tapi dalam masih ada 40 kelebihan yang sama. Jadi dapatkan segera. Betul. Tempat di macam online. Yes, dan Nasir juga wakil-wakil yang seles tu. Betul. Tempatnya sama ada di Shah Alam dan juga di Putrajaya di Nashrul Quran dan yes. juga wakil-wakil kami di seluruh Malaysia. Betul, sir Okay. Jadi kita tangguhkan jilsah kita pada malam ini dengan membaca uh, tasbih kafarah dan surah wal asri. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.